Tolonglah ampunkan saya. Tolonglah ampunkan saya. Tolonglah bagi tahu dekat Walid. Tolonglah ampunkan saya tahu. Saya tahu, saya Alfa, saya silap. Saya minta maaf. Saya terlalu ikutkan nafsu cemburu saya. Nanti saya sampaikan, tapi sekarang ikut je semua arahan Walid, jalani hukuman nih dulu. Nanti bila saya dapat arahan daripada Walid, untuk lepaskan kamu, saya akan bagi tahu kamu. Tapi sekarang, saya terpaksa kurung kamu dulu. Saya tak nak jauh dari Nanda, tolonglah. Bagi saya nak kau balik. Saya tak nak guna gigi saya. Kamu tak boleh guna handphone. Tiada siapa boleh jumpa kamu. Sepanjang kamu jadi pemain faham, aku tak setuju. Buat apa dia nak duduk dalam jemaah ni, ha? Bukannya tak ada rumah? Astaghfirullahalazim, kenapa ni? Kita memang nak meramaikan lagi jemaah dekat sini. Yang cemburu sangat ni kenapa? Bukan cemburu, Kak. Aku tak berkenan belum apa-apa. Mak dia nak jodohkan dia dengan jemaah dekat sini. Nak cari jodoh ke, nak cari ilmu agama? Tak kisahlah niat dia apa sekalipun. Tapi bagi kita buka pintu luas-luas. Bagi siapa-siapa yang nak belajar, ilmu Allah, dekatkan diri pada Allah. Itu jihad kita. Patutnya akak tak terima dia. Kalau nak belajar, belajar je. Tapi jangan sampai duduk dekat sini, cuba bersangka baik. Kita buka pintu luas-luas sebab kita bantu orang yang nak menuntut ilmu Allah, hambali. Tengok banyak yang tak kena dengan keadaan di sini, Abi. Apa yang tak kenanya, hambali tak berapa setuju. Dengan sistem kahwin paksa ni, umur baru 16 tahun, sekolah pun belum, habis lagi, dah dipaksa untuk jadi isteri ketiga dan keempat para jemaah. Itu bukan paksaan. Itu cara untuk kita selamatkan daripada maksiat. Mana lebih teruk nikah secara halal atau biarkan mereka terus berzina. Jiwa orang Islam sekarang ni semakin rosak, perempuan hilang malu. Sosial sana-sini, zina berleluasa. Itu gunanya jihad ummah. Kita nak bawa dia orang kembali kepada kehidupan Islam yang sebenarnya dengan cara berpoligami dengan mereka. Dan Nabi di mana keberkatannya, pergi Al-Kausar tu, Malik baca Al-Quran, dan hadam surah Al-Kahfi tentang perjalanan Nabi Musa bertemu Nabi Khidir untuk menjadi muridnya. Dan Nabi Musa bertanya pada Nabi Khidir, dan apakah jawapannya? Sungguh kau takkan sanggup bersabar bersamaku, dan bagaimana kau akan dapat bersabar atas sesuatu yang kamu belum cukup mengetahuinya agama itu. Tak boleh pakai logik, jangan persoalkan sesuatu yang tidak dijangkau akal, Bu. Baduri dah buat keputusan dah. Baduri nak kerjalah dalam jihad rumah tu. Alhamdulillah, ya Allah, kau bukakan hati juga anakku. Ya Allah, Alhamdulillah. Lepas tu, by the way, dah jumpa balik dah lah. Ya ke kenapa tak bagi tahu? Ibu saja nak surprise ibu. Walid setuju, Walid terima. Baiduri kerja dekat dalam tu. Tengok, betul tak ibu cakap? Walaupun Baiduri dapat kurang ajar pada dia, dia tetap terima Baiduri. Itulah sifat mulia dia. Macam manalah ibu tak sayang Kak Walid tu? Cuma itulah Bu, Faduli rasakan. Lebih baik kalau kita tinggal dekat dalam pondok. Dekat cik rumah tu senang kalau ibu nak pergi. Kelas letak Walid kan. Kalau kita nak keluar masuk susah juga. Lagipun kan ayah dah tak ada. Kalau ibu duduk dekat dalam tu, tak adalah ibu fikir pasal ayah sangat. Alhamdulillah mana dia pergi ni. Lelah, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Lambat Wali balik hari ini. Jemaah baru masuk, kena talbiyah. Mereka tu kosong jauh dari Allah. Dan kena isi kekosongan mereka tu sikit. Awal-awal kenalah bagi tahu. Syarat dah undang-undang di sini, supaya mereka tak langgar. Yang perempuan tu ke Walid. Bila Habibah nak balik sini, terlukis di wajah keriangan, tergambar sebuah ketenangan namun tak siapa yang, aku memang tak berkenan dan tak setuju langsung dengan keputusan kau. Tak ada cara lain ke Kenapa kau nak menempah maut? Serah diri dalam lubang yang ada buaya. Sebab aku nak aku tengok dengan mata dia sendiri. Segala sumbang yang berlaku dalam tu, Syiki sekarang ni. Aku cakap apa pun tak. Jalan tahu. Sekarang ni mudah-mudahan, bila dia duduk dekat dalam tu, dia tengok, dia sendiri yang nak keluar daripada jemaah tu. Itu kalau dia nampak, kalau tak macam mana. Telan jomlah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, air mandian lagi. Ya betul, minggu ini ada malam berkat. Ramai jemaah yang akan minum nanti. Dan menurut kata Walid, kita ada jemaah baru daripada Kelantan dan Terengganu yang akan bersama-sama dengan kita. Apa yang korang buat ni semua bida'ah. Tahu tak apa yang kau cakap ni? Hambali mengucap. Kat mana kita ni belajar? Yang minum air mandian ni boleh dapat berkat. Korang ni semua merepek, tahu tak kalau kau berani sangat. Kau sendiri cakap dengan Walid nanti. Saya jijik tengok muka Ustaz Nazim tu. Tak lalu dah lah tua. Gelojoh dia fikir nafsu dia je. Astaghfirullahalazim, mengucap Mai. Apa yang awak cakap ni mengikut nafsu awak. Sebagai isteri memang tanggungjawab awak untuk melayan nafsu suami. Itu yang pertama dan utama. Saya tak pernah setuju nak kahwin dengan dia. Takdir bukan di tangan awak, Mai. Itu kerja Tuhan.
Allah yang telah memilih untuk awak tentu ada sebab, musabab kenapa dia yang menjadi suami awak. Ada peranan yang Allah hendak awak laksanakan kerana Allah dan Rasul, bukan untuk nafsu awak, apa yang awak cari. Dalam jihad rumah ini, cinta Allah Subhanahu wa ta'ala atau cinta nafsu, saya udah tak tahan dah. Saya tak sanggup dah, saya tak peduli dah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, istri mana yang meminta cerai kepada suaminya tanpa alasan maka aroma surga diharamkan baginya. Apa kamu sudah bersedia untuk menjawab pada Allah yang kamu meminta cerai hanya karena dia tua, sedangkan dia hidup di dunia ini, melakukan kerja-kerja agama, dia mampu membawa awak ke surga, dan keberkatan hidup awak adalah dengan suami seperti dia. Tolong Umi, saya tak tahan. Dia surga Allah, jangan lepaskan. Apa yang Walid ajar, wak dah lupa, taat, ikhlas, reda dengan takdir wajib bagi. Walid mengingatkan para jemaah, sekarang nih kita berada di akhir zaman, dah sampai masanya untuk kita bergabung dan buat persiapan untuk menentang Dajjal. Jemaah remaja kita sibuk dengan dunia, melayan nafsu. Walid, saya rasa kita kena kuatkan lagi hukum hudud kita, Walid. Betul tuh, itu memang dia orang takut. Dalam mimpi saya, Walid, Dajjal akan serang negara kita kerana dia tahu Imam Mahdi ada di negara kita. Sebab itulah Rasulullah berpesan. Dalam mimpi saya, Rasulullah nakkan kita bersatu, Walid. Kita kena tarik orang-orang Islam Nusantara untuk bergabung supaya kita menjadi kuat. Wang, kenapa? Kenapa dia kena pergi jauh? Aku rasa macam tak sedap hatilah. Kenapa? Kenapa dia pergi sampai ke London? Kenapa dia tak boleh berdakwah kat sini je? Kat Malaysia ni, aku rasa lepas ni kau kena bersiap sedia. Yang kau kena cerai, alhamdulillah. Allah telah memberi hadiah paling berharga kepada Kalsum dan Baiduri untuk bersama-sama di dalam jihad rumah ini, untuk kita mengakhiri hidup kita di dalam keberkatan Walid, Muhammad Mahdi ilman amin amin. Allah telah membuka hati Kalsum untuk melihat kebenaran akhir zaman. Walid adalah jelmaan Imam Mahdi untuk membawa umat manusia. Kejaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalsum telah berjaya meninggalkan kemungkaran di luar sana untuk mengejar Allah dan Rasul. Alhamdulillah Umi Rabiatul. Berkat ilmu Walid selama ini, setiap jemaah dikehendaki membaca dan menghadam kitab-kitab wali ini, supaya jemaah faham perjuangan wali dan dapat menyerap segala ilmu di dalam kitab itu. Dalam kehidupan jemaah, insyaAllah Umi. Saya akan baca sampai habis kitab ini secepat mungkin. Seperkara lagi, jihad rumah ini ada undang-undang. Sesiapa yang memilih untuk tinggal di dalam jihad rumah ini, wajib taat kepada Walid dan pemimpin-pemimpin yang ada di dalamnya. Tetapi wajib juga mengikut setiap undang-undang yang ada dalam jihad rumah ini, undang-undang manusia atau undang-undang Allah, undang-undang manusia yang berlandaskan hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Undang-undang manusia sudah jauh terpesong, dan Walid nak kembalikan hukum Allah kepada umat Muhammad. Pengertian hukum manusia dan karena hukum Allah Subhanahu wa ta'ala yang membawa kepada timbangan akhirat nanti. Alhamdulillah Wali, saya dapat bayangkan supaya itu kita akan berkembang di situ. Dan mulai di situ, kita akan kumpul lagi, ramai lagi jemaah. Tak boleh tunggu masa tu. Dari sekarang, kita mesti cari ramai lagi sertai kita. Kita udah kesuntukan masa. Perjuangan kita adalah penyambung perjuangan Rasulullah. Kita tak boleh berlengah-lengah lagi. Masya Allah, Alhamdulillah. Kita bakal dapat seorang lagi pemimpin muslimah. Ku menunggu, aku kan tenggelam. Budak Baduri itu masuk. Duduk kat pondok dengan mak dia sekali. Bila baru aja tu, kenapa dia nak kena tinggal kat dalam ni? Dia bukannya tak ada rumah. Agaknya dia masuk program bulanan kitab Walid Kut. Kalau ambil ilmu daripada kitab Walid tak pi. Jangan ambil Walid pula. Sepatutnya saya yang lagi risau. Sebab abi tu kuota dia ada banyak lagi kosong. Iwa kuota pela, kuota Walid dah penuh. Memanglah kuota Walid dah penuh. Tapi masalahnya Habibah tak balik lagi. Tak tahulah apa cerita pasal hukuman dia tu. Senyap je takut tak balik langsung. Alih-alih kena isi dengan orang lain. Astaghfirullahaladzim baru mengucap. Masih tahu awak bercakap pasal Walid tahu. Kalau kena kifarah baru tahu. La ilaha illa antas. Banyak keinginan kunte minal all imin. La ilaha illa anta subhanaka anni kuntu man. La ilaha illa ant. Wa subhanaka anni kuntu minal zalimin. Ya Allah, ya Tuhanku, tolong lembutkan hati suamiku untuk menerimaku kembali. Ya Allah, aku sayang padanya ya Allah. Janganlah pisahkan kami ya Allah. Aku tak sedar ya Allah. Ampunkan aku ya Allah. Tolonglah satukan kami kembali dengan asma, cinta dan kasih sayangmu ya Allah. Bantulah aku ya Allah, bantulah aku ya. Sound Parfum. Ya Allah, aku bertawasul pada Walid Muhammad Mahdi Iman, imamku, imam yang kau utuskan untuk memimpin aku dekat padamu. Ya Allah, ya Rasul Muhammad Mahdi Iman, kurniakanlah kepadaku syafaat duniamu
rezeki dari bumimu, serta keteguhan iman dari berkatmu. Kadang-kadang dari pencarian kita tuh, dari ratusan kitab syariat dan tarikat Islam yang disusun oleh ulama yang agung sesungguhnya, semua itu diambil dari kitab suci dan hadis Nabi. Belum apa-apa lagi, dan diduga ajaran itu sesat. Islam itu tidak mengikut akal atau logik kembali, abi saya. Abi boleh baca apa di dalam otak pikiran kamu, niat saya. Nian cuma memahami apa yang tersurat dan tersirat. Daripada kitab nih, abi jangan sombong dengan ilmu yang kamu ada tuh. Hambali ilmu je tidak mencukupi. Tanpa pengalaman kamu takkan ketemu Tuhan kalau kamu mentuhankan diri kamu sendiri. Malaikat itu adalah orang yang tidak menyimpan keburukan dalam hatinya dan tidak menampilkan sedikit pun kebaikan. Pahami semua itu dan hadapkan kembali. Bu, Baduri nak pesan sikit. Kejap lagi, Ibu. Jangan pula buat benda-benda yang tak sepatutnya. Ish, kau ni buat apa, ha? Iyalah, minum air kaki tu mengarut. Ni malam bekat ni. Adalah tu benda yang dia orang nak buat. Ibu jangan main ikut je. Bu, Allah dah bagi kita akal untuk kita berfikir. Rasulullah pun dah pesan, supaya kita ni hidup, biarlah bersandarkan Quran sunnah untuk kita rujuk. Apa yang tak ada dalam Al-Quran, kita tak payah buat. Susahlah cakap dengan orang yang bijak pandai ni. By the way, bukannya orangnya bijak pandai sangat pun. Cumanya Baiduri tak berkenanlah dengan bida'ah. Bida'ah ambil berkat ni, nama pun malam berkat. Entah apalah dia nak psycho. Otak-otak jemaah ni malam ni untuk dapatkan berkat. Jab tasbih ibu lupa, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Baduria saya. Umi minta saya maklumkan, malam ini ada majelis pelantikan. Majelis pelantikan apa pula? Berakhir lagi mengharap sejati, kini terbentang dingin rinduku. Tidak mungkin sejarah Melayu sepatutnya mampu meningkatkan jati diri seorang umat Melayu itu ke arah yang begitu hebat, membanggakan, dan sentiasa berjati diri. Apa hebatnya Melayu? Ada 3 unsur yang menjadi tunjang kekuatan sistem pemerintahan Melaka yang kita tahu kegemilangannya. Unsur-unsur itu ialah raja, pembesar rakyatnya yang diikat dengan konsep daulat, itulah taat dan derhaka. Sebab itu wali nak gabungkan Melayu dan sistem Islam dalam perjuangan kita kali ini. Di manakah kekuatan Melayu itu? Kekuatan Melayu itu pada ketaatan rakyat, kepada sultan serta ketaatan, sultan kepada Islam dan seluruh sistemnya. Hari ini Walid nak kembalikan putri-putri yang dulu menjadi salah satu tunjang perjuangan agama dan bangsa ketika itu. Pelantikan ini berdasarkan sifat-sifat yang ada pada diri orang yang akan wali pilih nanti. Umi Hafizah sudah tentu, permaisurinya Dewi, Putri Balkis, Mia Putri Jerai, Syiratun Teja Seritun Fatimah, dan ketua kepada semua putri-putri ini adalah Baiduri, sebagai putri Gunung Ledang, membungkam beda, selamat tahun yang hina, menyerbu dan bangsa Indonesia. Hai budaya bangsa, ilusi merdeka engkau telah berkuasa. Kalau ada putri, udah tentu akan ada putra-putranya. Amar Hang Jebat Sofian, Hang Leku, Darmis, Hang Kasturi, Gani Hang Lekir dan Hambali, sebagai Hang Tua barisan membawa mati. Senyum peluk janji yang kini kulihat dirimu kini telah pergi tinggalkan. Semuanya sendiri di sini, di malam yang dingin dan sepi. Aku merasa curiga lagi. Oh, meratapi akulah pencari yang pergi jadi cari sekolah lama sini, dan buktikan itu makan nasi. Abi, Datuk Bendahara, Syekh Rahman, Paduka Kecil Syekh Amin, Paduka Lipur dan Syekh Suhaimi, Paduka Bistari Sarina, Belut Ketua Dayang-Dayang dan Walid, adalah Sultan Muhammad Mahdi Iman, Sultan Nusantara abad ini Daulat Tuanku, maaf Walid, kami terjumpa Hasnah, dan juga Khadijah berdua-duaan di pondok belakang sana. Walid, adakah saya ini kira anak derhaka? Jik saya seorangnya ayah saya sendiri. Sekarang nih kau nak mengatakan yang hukum, Allah itu salah, tak perlu sampai nak rejam. Itu bukan undang-undang dalam negara kita, Bu. Tapi itu undang-undang Islam. Mengapa dia rejam? Untuk membunuh syaitan yang ada pada mereka. Pengertian bid'ah, macam-macam bid'ah, dan hukum-hukumnya. Pengertian bid'ah, macam-macam bid'ah, dan hukum-hukumnya. Oleh Syekh Shalih bin Fauzan bin Abdullah Al-Fauzan. Pengertian bid'ah. Bid'ah menurut bahasa. Diambil dari bidah, yaitu mengadakan sesuatu tanpa ada contoh. Sebelumnya Allah berfirman, Badi'us samawati wal ardi. Allah pencipta langit dan bumi. Al-Baqarah 2:17. Artinya adalah Allah yang mengadakannya tanpa ada contoh sebelumnya. Juga firman Allah, Qul ma kuntu bid'an minar rusul. Katakanlah, aku bukanlah rasul yang pertama di antara rasul-rasul. Al-Ahqaf 49. Maksudnya adalah, aku bukanlah orang yang pertama kali datang dengan risalah ini dari Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya, bahkan telah banyak sebelumku dari para rasul yang telah mendahuluiku. Dan dikatakan juga, Fulan mengada-adakan bid'ah. Maksudnya, memulai satu cara yang belum ada sebelumnya.
Dan perbuatan bid'ah itu ada dua bagian. Satu, perbuatan bid'ah dalam adat istiadat, kebiasaan, seperti adanya penemuan-penemuan baru di bidang iptek, juga termasuk di dalamnya penyingkapan-penyingkapan ilmu dengan berbagai macam-macamnya. Ini adalah mubah, diperbolehkan. Karena asal dari semua adat istiadat, kebiasaan, adalah mubah. Dua, perbuatan bid'ah di dalam ad-diyan, Islam, hukumnya haram, karena yang ada dalam dian itu adalah tauqifi, tidak bisa dirubah-rubah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang mengadakan hal yang baru, berbuat yang baru, di dalam urusan kami ini yang bukan dari urusan tersebut, maka perbuatannya ditolak, tidak diterima. Dan di dalam riwayat lain disebutkan, barang siapa yang berbuat suatu amalan yang bukan didasarkan urusan kami, maka perbuatannya ditolak. Macam-macam bid'ah. Bid'ah dalam ad-diyan Islam ada dua macam. Satu bid'ah Qauliyah i'tiqadiyah bid'ah, perkataan yang keluar dari keyakinan, seperti ucapan-ucapan orang Jahmiyah, Mu'tazilah, dasar Rafidah, serta semua. Firqah-firqah, kelompok-kelompok, yang sesat sekaligus keyakinan-keyakinan mereka. Dua, bid'ah fil ibadah, bid'ah dalam ibadah. Seperti beribadah kepada Allah, dengan apa yang tidak disyariatkan oleh Allah. Dan bid'ah dalam ibadah ini ada beberapa bagian yaitu A. Bid'ah yang berhubungan dengan pokok-pokok ibadah, yaitu mengadakan suatu ibadah yang tidak ada dasarnya dalam syariat Allah Ta'ala, seperti mengerjakan sholat yang tidak disyariatkan, syam yang tidak disyariatkan, atau mengadakan hari-hari besar yang tidak disyariatkan seperti pesta ulang tahun, kelahiran, dan lain sebagainya.